Okey, apa nak buat bila telefon kita berbunyi semasa solat Jumaat ataupun solat jemaah beramai-ramai? Sebenarnya bila telefon kita bunyi macam tu, kita kena ambil tangan kita tu, pergi dekat telefon tu, dan anda nampak tak ni button off on ni, tekan. Sebab selalunya kebanyakan telefon bila kita tekan macam tu, dia akan senyap. Sebab apa anda kena buat macam tu? Yang pertama, anda jangan risau kalau solat batal ke tak. Memang anda kena buat macam tu sebab bila telefon kita berbunyi, benda tu mengganggu. Anda cuba bayangkan kalau pasang lagu Lapu Opa Ganam style, takkah ganggu orang lain tengah-tengah solat, tambah solat Jumaat macam tadi berlaku. Saya cerita benda ni sebab benda ni berlaku tadi. Mana benda tu berlaku semasa masjid tu tak ada karen, lagilah bunyi tu jelas. Jadi sangat-sangat mengganggu. Jadi jangan takut, pergi kat telefon, tekan kat button ni, tutup. Itu saja.